오케이. Ready? One, two, three. Vevin, Vevin, Mini Yosin, Vevin Lang, Ichi Yehi, Pupa Vevin, Ngapung Kalgitisu. Okay, okay. Kata na sang tak hindi pihon. Mikinta hanre. Kat ni to. Akin ni Bob, boy, dito. Okay, okay. Nanti bang, di cekon ya. Kan sakat. Mau sehin. Pantau tena. Okay, ready? Kiran cek. Two, three. Okay. Good. Ni pung. Okay. Gigi hantam. Kat ni pung. Pimpin kuda kuda. Oi. Hilang panai berdaya le, na hilang satu kilo tu na. Hilang panai berdaya le, kipang kic. Kiran pasir tanggino. Kiran cek. Kiran cek, kiran cek. Kiran tanggino cek. Kiran tan. Kat ni pum. Ayah. Ini apa ini nak kalau. Step cut na. Within the thin line. We're free one. Aku kita hono le tu ahli just along a strict simple. My pen nak untuk hono lang. Ready? Kat ni pum. Woah! Mungkin kau hono le, kau hono le. Ati utang, ready? Okay. Cak cak. Om dan he. Lelum tahu. Tim doktor om loham. Tisio om loham. Ati utang le, ready? One, two, three. What is the? This is the. Just pahe along dong te. Along na. Ale. Ready one two three. La la hindi ti. Dang jo. Whoa. Jangan apa yang halu pizza, jangan apa halu. Ya, jangan apa mung dah tu. Eh, jangan apa, jangan apa, kang pa, kang pa masih jauh tu. Kau ni oh, kau ni oh, hat ni tu. Okay. 你非说来去再打住了，你别来去搞伤害，输跟疼还都比，太牛了。